daripada tajuk umur manusia ini sangat singkat, pendek. Okey, itu yang kita nak bincang. Pertama, kita kata untuk tahu siapa yang pernah ada jasa dalam hidup, dalam dunia ini, pastinya kita mulakan dengan membaca sejarah-sejarah orang masa silam. Betul ke tidak? Untuk melihat kehidupan seseorang itu panjang ke pendek, berjasa ke tak berjasa, berguna ke tak berguna, ataupun kita kata rugi atau tidak, dengan melihat catatan-catatan sejarah. Jadi salah satu daripadanya kita katakan, siapa yang membaca sejarah orang besar-besar. Artinya siapa yang membaca sejarah, lupa kita masih lagi membaca buku Latazan, okay? Dr. Aidit Al-Qarni yang kita ulas. Maknanya dia kata apa? Siapa yang membaca sejarah orang-orang besar. Okey. Sejarah orang-orang yang sudah melukis sejarah dalam hidupnya. Okey, sama ada pembesar itu Islam atau tak Islam, tapi kalau dia sudah menabur jasa. Okey, contohnya kita ambil, kalaupun Ibu Teresa itu orang Kristian, tetapi jasanya menyelamatkan mangsa-mangsa kusta di India merupakan satu daripada ibadah yang berbentuk kemanusiaan. Iaitu kita kata satu daripada jasa besarnya ialah memungut semua orang-orang penyakit kusta yang sudah diketepikan. Kerana masyarakat di India menganggap sakit kusta itu adalah bala yang paling besar dari Tuhan mereka. Jadi mereka ini dibiarkan saja, kemudian dibiarkan mati, dibiarkan berada di tempat-tempat yang tidak cantik. Tapi bila Ibu Teresa datang, maka dipungut, dikumpulkan di satu tempat, dimandikan, dibersihkan, dirawat. Barulah mereka mengatakan, syukur Alhamdulillah, Allah mengantar puan kepada kami, sehingga baru hari ini kami merasa kami adalah manusia. Jika tidak, kami merasa kami ini adalah binatang-binatang yang tidak ada nilainya dalam masyarakat. Ini contoh terbesar jasa seseorang. Mungkin satu, mungkin dua. Maka sekali lagi, untuk mengetahui kehebatan seseorang, harus senang membaca kisah-kisah agung masa lalu. Kalau kita kata kisah sahabat, kisah ulama, kisah tabi'in, kisah orang-orang yang jadi pengikut Rasulullah, kisah Rasulullah sendiri dan sebagainya, ini akan menjadi satu daripada daya dorong yang membuat kita merasa bahawa hidup mereka walaupun mungkin pendek tempohnya, tapi panjang jasanya. Okay, kalau kita kata umur manusia ini pendek, Imam Ghazali meninggal tak sampai pun 40, artinya muda. Kata dalam 40-an, sangat muda. Kenapa? Tetapi namanya tetap meniti hingga ke hari ini dengan Ihya Ulumuddin yang diucapkan, yang dilakarkan, yang dilukis, yang dituliskan, sehingga nama itu tidak pernah hilang dari bumi walaupun sudah ribuan tahun berangkat atau ratusan tahun berangkat. Okey, sama jugalah hadis kata-kata Imam Bukhari yang menulis Sahih Bukhari, Sahih Muslim, Sahih Tirmizi, Sahih macam-macam sahih ada. Maka walaupun mereka sudah lama berangkat dari segi umur biasanya, tetapi umur jasa mereka sangat-sangat panjang. Maka kalau kita kata umur manusia ini singkat, maka usaha kita macam mana kita nak panjangkan umur ini dari segi kebaktiannya. Mari kita tengok, kita katakan, maka kita kata apa yang dikatakan oleh Abu Talib. Tadi kita kata, untuk mengetahui kehebatan tentang sejarah, tentang kehidupan manusia, nak melihat umur yang dibekalkan oleh Allah pada manusia masa lalu, itu mahal atau murah, panjang atau pendek, harus membaca kisah-kisah silam masa lalu. Sebab itu Abu Talib kata, Ali bin Abu Talib pernah menyatakan bahawa nilai seseorang manusia itu terdapat pada dalam perbuatan baiknya. Nilai artinya nilai harga diri, nilai umur seseorang itu diperolehi daripada dalam perbuatan baik yang pernah dia lakukan. Kalau pernah buat jasa, okay? Kalau kita kata ke Kedah ada tali air Pak Saman, okay? Itu kata-kata dulu pernah dibuat oleh seorang kita kata pemimpin nak membolehkan sawah mengalirkan air, maka
saman ke apa ke tali air dibina sehingga Kedah menjadi satu daripada periuk nasi Malaysia. Okey. Kedua, kita itu Abu Talib kata maksudnya apa? Nilai seseorang itu, nilai diri seseorang itu, okey. Pertama, kalau dia nak berjasa, sebab kita kata tadi nilai pertama kita apa sebab kita tengok nilai kerana umur sebenarnya pendek. Kalau Umi selalu bandingkan dengan umur kakak Umi. Kakak Umi meninggal umur 47 tahun. Anaknya meninggal umur 27 tahun. Maka dua kisah kematian, mak Umi memanglah 70 lebih. Okeylah tu, kita terima hakikat. Tapi kakak Umi dan anak buah Umi rasa-rasa ya Allah, Maha Agung Allah. Kita merasa bahawa Allah bagi kita panjang sikit ini menjadikan umur ini sangat mahal, padahalnya pendek. Mari kita tengok nanti macam mana pengakuan-pengakuan tentang umur pendek yang Allah bagi kepada kita. Maka kita kata bila kata-kata nilai diri manusia itu sebenarnya daripada apa saja perbuatan baik yang dia tinggalkan. Maka sekarang kita nak tanya diri kita, apa nilai baik yang kita tinggalkan untuk anak-anak, untuk keluarga, untuk negara, untuk masyarakat dan sebagainya. Maka maksudnya apa? Nilai diri kita yang sebenar ialah pertama, ilmu pengetahuan. Okey. Orang yang banyak ilmu, menabur ilmu, banyak memberi ilmu, banyak membantu majlis ilmu, banyak untuk membuang masanya atau menggunakan masanya untuk menuntut ilmu, itu merupakan satu umur yang sangat-sangat mahal. Satu umur yang sangat mahal. Okey. Kemudian kita kata yang kedua, apa yang dikatakan seorang itu bernilai hidupnya, nilai dirinya sangat hebat apabila dia meninggalkan adab dan kesopanan yang benar-benar jelas. Contoh orang paling beradab, contoh orang paling sopan. Okay, sebab itu kalau kita kata Profesor Hamka kata apa? Walaupun saya akan dibunuh, tapi saya tidak mengatakan benar pada benda yang saya rasa tidak benar. Boleh nampak? Walaupun saya akan harus mati, tapi saya tidak akan membenarkan apa yang tidak benar. Saya tidak akan membenarkan apa pun dasar-dasar yang sebenarnya tidak benar di mata Allah. Ini kekuatan kita, tak boleh main sogok-sogok punya. Itu orang yang benar-benar berpribadi, orang yang benar-benar berakhlak, orang yang benar-benar beradab. Okey. Kemudian kita ni dinilai juga dari ibadahnya. Tadi daripada akhlaknya, dari kesopanannya. Okey. Sebab itu kalau melihat kesopanan ulama-ulama masa silam, belajar akhlak 30 tahun, belajar ilmu 20 tahun. Dia nak mengutamakan akhlak jauh lebih besar daripada ilmu. Kerana kekuatan ilmu itu bergantung kepada akhlaknya. Sebab itu antara yang menunjukkan kita kata, kita ini pernah hidupnya bagus, ibadahnya cantik, apabila kita mampu mempusakakan kepada anak cucu kita adab dan akhlak-akhlak yang mulia. Kalau kita gagal, walaupun kita cikgu, walaupun kita pensyarah, tapi gagal mewariskan ilmu, gagal mewariskan adab, gagal mewariskan akhlak kepada anak-anak, bermakna kita gagal mendidik anak. Kerana ilmu dan iman tidak ada nilainya sekiranya tidak diiring, tidak diangkat, tidak dimasuk dalam mangkuk yang namanya adab dan akhlak. Kemudian apa lagi yang kita katakan nilai diri seseorang? Ibadahnya. Okay, kita melihat ibadahnya sangat-sangatlah, kita kata konsisten, ibadahnya jelas, ibadahnya banyak, ibadahnya tidak putus, ibadahnya ibadah dari yang sekecil-kecilnya sampai sebesar-besarnya. Ibadahnya juga akan diangkat sebab itu kita kata Rasulullah itu walaupun hanya solat sunat, walaupun hanya solat tahajud, tapi sampai bengkak-bengkak kakinya. Maknanya kita mengangkat bahawa nilai ibadah Rasulullah itu sangat panjang, sangat lama dan sangat murni, walaupun beliau digazetkan sebagai orang-orang yang maksum, tidak punya dosa. Contoh, maka kita melihat ibadahnya. Kemudian kita juga dilihat sebagai orang yang berakhlak baik, yang mempunyai nilai diri yang baik ialah mereka yang dermawan. Ya Allah. Bila kita kata
Dermawan bersama bergabung dengan nilai-nilai moral yang tinggi. Dia derma bukan nak nama, dia derma bukan nak gambar, dia derma bukan nak dicatat dalam Guinness Book. Dia menderma bukan kerana nak jadi popular masuk dalam selarai penderma-penderma. Dia menderma menggunakan akhlaknya, dia menggunakan nilai moral yang tinggi. Tidak menderma kerana kameranya, tidak menderma kerana cek besarnya, tidak menderma kerana dicatat sebagai penderma terbesar, penderma terkecil, tidak dicatat sebagai penderma yang sentiasa istiqamah dan sebagainya. Maka dia harus dermawan. Dermawannya itu bukan kerana mengharap apa-apa pujian, mengharap apa kita kata penghargaan, tetapi dermawannya semata-mata kerana Allah, kerana dia berpegang kepada prinsip yang namanya nilai moral yang tinggi, berpandukan akhlak dan nilai moral yang tinggi. Maka kalau dia menderma, mendermanya yang halal. Menderma ke tempat yang diperlukan. Menderma tak perlu bagi tahu canang satu kampung. Menderma tidak perlu masuk surat khabar muka depan. Menderma tidak perlu dapat pingat ya, segala pingat yang ada PJK lah, apa Datuk Tan Sri, Puan Sri dan sebagainya. Tidak menderma kerana ada orang ramai. Tidak menderma kerana ada pemimpin besar. Tapi menderma berterusan di mana saja berada, tanpa memikirkan dia digambar atau tak digambar, dikenang atau tidak dikenang, dibalas atau tidak dibalas. Ini yang kata dermawan berdasarkan akhlak dan moral yang tinggi. Dan dia tidak menyebut-nyebut dermanya. Dia tidak menyebut-nyebut pemberiannya. Ini kekuatan-kekuatan yang nak diangkat sebagai kita yang umurnya pendek ni. Umur kita pendek, kalau boleh jasa yang kita buat itu harus jasa yang benar-benar Allah terima. Okey. Keempat, kita katakan oleh itu sekali lagi, Ali bin Abu Talib mengatakan, atau Sayyidina Ali bin Abu Talib mengatakan, nilai diri seseorang itu bukan pada wajahnya, bukan cantiknya, bukan jelitanya, bukan handsomenya, bukan machonya, bukan pada wajahnya. Dan bukan pula pada gayanya, gaya hidupnya, gaya berjalannya, gaya berpakaiannya, gaya rumahnya, gaya keretanya, gaya isterinya, gaya hidup, gaya berpestanya dan sebagainya. Tidak juga pada gaya. Dan juga tidak juga pada kedudukan. Orang yang banyak duit merasa dia harus dimuliakan. Orang yang besar pangkatnya mesti didepankan. Orang yang merasa dia popular, saya ni public figure, mesti kerusinya nombor 1 di depan. Gambarnya mesti besar. Aduh, jangan main-main. Kerana itu tidak dinilai Allah sebagai orang yang berakhlak mulia.